Malay nak rakam benda aku jogi. Lebih kurang 20 minit sekarang kita akan jumpa balik. Bermula dari okey gang, sekarang dah pukul 7.20. Hari ni aku jogging, aku tak ikut laluan yang biasa aku pergi jogging. Macam biasalah masalah anjing tu. Perjalanan aku dipotong sebanyak 6 minit. Dan hari ni is going to be some sort of exciting day. Aku tak tahu apa akan berlaku dalam office. Kebanyakan budak operation dengan staff pergi ke seminar, di training untuk mobile app. New parcel is here, containing my new cap. Yeah, I love collecting caps. Okay, cap pun 6.5. Kita nak pergi. Okay. Oh, hey! Hello, oh, number one! Member. Hey, ini Jumaat. Ini gampik, Jumaat, balik awal. Alamak. Jadi dah malam kan nak solat. Sebab malam tadi kan dah lepas kan. Wadah ni. To member, aku banyak baca tips jadi vlogger dekat YouTube sendiri. We just don't give a fuck what other people think. Aku pun starting vlog ni pun sebab aku nak mencabar diri aku jadi lebih kreatif. I think I'm okay now ni. In the meantime, tadi pengalaman baru aku dapat. Aku jaya menyelesaikan satu masalah very technical, yang mana dalam pandang 3 tahun tadi baru aku jumpa solution kepada masalah. Cuaca hari ni baik. Aku dapat clear shot untuk timelapse aku. Yup, timelapse is here. It's nice. Jarang aku dapat view macam ni. Kalau aku ada kamera lebih, memang aku rakam this moment with different angle. But I don't have, so fuck it. Kat pukul 8, aku dah nak balik. Sebelum aku balik, aku kena buka package ni dulu. Sebab aku takut dekat rumah lighting tak cantik seperti mana dekat office ni. Aku nak kena buka benda ni. But first, I need to find a scissor. This is the new product I'm going to test. It's a hip hop cap, very much similar to my Japanese cap. But you can see the difference, right? This is Japanese cap, this is hip hop cap. I don't know why they call it as hip hop cap, but yeah, nice snapback, same as my Japanese cap snapback. Okay. But overall is because of this part makes it all different. How do I look? Just nice. What's up? Macam bodoh je. Mesti aku nak macam ni pun boleh ke? Yes, this is hip hop cat. Kalau nak boleh beli ke aku, PM aku WhatsApp. Aku akan bagi tahu berapa nilai dia, berapa harga. Sebab tak ramai orang nak cap macam ni. Aku ada terima WhatsApp daripada anak buah aku. Dia bagi tahu besok ada event makan. Might be vlog aku cover pasal tu pun. Okay,